bebas disediakan oleh Intek lah, seperti yang tadi dikatakan oleh Encik Alim. Dan untuk pelajar tajaan JPA, semua yuran pembelajaran, penginapan dan allowance sara hidup ditaja sepenuhnya oleh pihak JPA. Next. So inilah laluan yang kami untuk pelajar JPA dan juga pelajar private boleh juga ikut laluan ni untuk belajar di Korea lah. So daripada SPM dan seakatan dengannya, kami akan ambil kursus persediaan di Intek selama 9 bulan. Dan sekarang ni kami sambung di Seoul National University Language Education Institute selama setahun. Dan juga selepas itu baru kami akan sambung untuk pelajar tajaan GPA. Akan ada 2 pilihan untuk sambung diploma 2 tahun, degree 2 tahun ataupun straight 4 tahun degree. Next. Ini antara subjek-subjek yang kami belajar lah dekat Intek untuk kejuruteraan. Next. Sains dan teknologi, fizik, kimia, next, biologi dan kimia. Dan ini IT. Next. Sebabkan kami pun macam anda semua, sebabkan COVID-19 ni tak ada banyak sangat lah yang kami dapat rasa dekat Intek tu. So kami pun berkesempatan nak duduk dekat Intek dalam masa 3 bulan saja, lepas tu dah kena PKP. So yang ni lah antara gambar-gambar yang kami ada. Tu gambar di library sebab kami pun dekat Intek belajar pun dekat library saja, tak boleh pergi tempat lain. So ni gambar batch kami, Kamsa 21, tak lengkap. Ni gambar masa kami main dodgeball sekali. So gambar bawah ni yang 3 adalah kelas-kelas Kamsa 21 dah di Intek. So yang kiri sekali tu kelas Daegu, tengah Busan dan kanan sekali tu adalah Incheon. Next. Ni lah pengalaman kami online kelas. Ni last class Majimak Swap kami di Malaysia sebelum kami fly ke Korea dan sebelum kami jawab final exam lah. Next. So yang ditunggu-tunggukan adalah pengalaman kami di Korea lah selama sebulan ni. Sebab kalau pengalaman di Malaysia semua orang boleh lalui. Kat Korea je bukan semua dapat lalui lah. So di SNU untuk pelajar tajaan JPA, kami diwajibkan untuk masuk SNU Language Education Institute selama setahun dan kami perlu menyambung bahasa Korea daripada level 2 sehingga level 6. Ini wajib untuk pelajar tajaan JPA. Tapi untuk kalau pelajar persendirian private, level 4 sudah memadai. So saya nak katakan dekat Korea pembelajaran semua menggunakan bahasa Korea. Belajar bahasa Korea, explanation pun dalam bahasa Korea. So bezalah dengan kat Malaysia. Dekat Malaysia kita belajar bahasa Korea, yang ajar kita orang tu sonsenim daripada Malaysia, orang Malaysia. So dia boleh terangkan dalam bahasa Malaysia apa maksud dia. Kalau dekat sini sonsenim semua daripada Korea. So penerangan semua in Korean lah, kena faham sikit. Bidang semua lebih kurang je dekat Intek. Kelas bermula 9 pagi, lebih kurang juga dengan masa Malaysia sebab 9 pagi sini, 8 pagi Malaysia. Dan kami pun masih sama dekat seperti di Malaysia. Korea punya situasi sekarang pun seperti Malaysia juga, COVID-19. So tak boleh physical class, tak boleh lagi. Masih online class, tapi ada hybrid class lah. Kadang-kadang boleh pergi. Kalau boleh pergi tu, kita orang baru sempat pergi SNU dalam 2 kali. Kalau boleh pergi tu, ikutlah. Nak jalan kaki, naik bas ataupun taksi. Next. So ni antara subjek lah yang diambil oleh kami. Next. Okay, so orang Malaysia boleh ke survive dekat Korea? Mesti kena padu bahasa Korea kan? Ini antara soalan-soalan yang ada dekat dalam survey-survey yang kami telah lakukan. So orang Malaysia boleh je survive dekat Korea. Tak perlu padu sangat pun bahasa Korea. Macam kami baru belajar bahasa Korea sampai level 2. Kira low lah level tu. Tapi kalau macam nak cakap dengan orang-orang macam contohnya pergi kedai makan, nak order makan macam mana, nak tanya jalan nak pergi macam mana, itu boleh lah. Belajar basic Korean. Basic Korean tu kena mantap lah. Macam higher level Korean macam sastra tu jarang-jarang pakai kat sini lagi. So tak perlu padu sangat pun tak apa. Boleh survive. Sini orang Korea pun diorang baik hati. Macam kita orang macam sampai pun time COVID kan.
Kita sampai tu kena pergi fasiliti kuarantin. Orang Korea tu dia jaga kita orang elok lah. Macam parents kita orang sendiri. Dia bagi makan hari-hari semua. Tu nostalgia kuarantin. Next. So as a Muslim, mesti susah kan duduk dekat Korea. Solat Jumaat macam mana? Ada tempat solat ke? Makanan halal senang nak jumpa. Lagi-lagi makanan Malaysia. Ni as a Muslim je susah duduk dekat Korea. Sebab yelah, kita Islam kan macam dekat Malaysia, Islam adalah main agama. Kalau dekat sini, Islam minority, agama minority. So tempat solat, macam kalau untuk pelajar JPA yang belajar di SNU, SNU ada sediakan ruang solat Hidoshil ada disediakan. So boleh solatlah di situ. Lagipun lecturer yang ajar kami, diorang dah biasa dengan pelajar Malaysia. Diorang dah kenal sangat dengan pelajar Malaysia, pelajar Islam. So diorang dah tahulah pelajar Islam semua kena solat Jumaat. So untuk solat Jumaat tiada masalah. Boleh solat di Itaewon, cuma agak jauh lah, sejam. Kena gerak awal. So kalau macam contohnya pergi jalan-jalan Sabtu Ahad, pergi Myeongdong ke Itaewon, Itaewon tak ada masalah. Hongdae atau mana-mana lah area Seoul, pergi jalan-jalan, nak cari tempat solat tu susah. So pelajar Muslim kena improvise sikit lah. Macam kami hari tu pun kami solat dekat dalam fitting room. Kena ambil next step lah, kena fikir cara lain. Kalau tak boleh nak solat dekat surau, cari fitting room. Tak ada fitting room, cari tempat yang tersorok. Ada sekali tu pun kami solat tengah jalan, sebab masa tu Masjid Itaewon tutup. So kami terpaksa solat dekat tempat yang tertutup, luar daripada masjid tu ada kawasan jalan kosong lah. So kena macam tu. Makanan halal pun senang cari, cuma mahal. Lagi-lagi makanan Malaysia lah. So kena masak selalu. Kalau nak makan makanan Malaysia, masak lah. And makanan kat sini pun nak kata fully halal tak juga. Daging, ayam dan daging apa-apa semua tak boleh makan lah. Fish, seafood saja boleh makan. So kena cakap lah dengan tukang masak. Kalau contohnya nak order sundubu jjigae tak ada masalah. Kalau contohnya nak order kimchi jjigae, kena minta lah tukang masak tu asingkan daging apa semua. So kita just boleh makan vegetable lah, cakap macam tu. So next. So siapa yang nak jaga kita dekat Korea? Ada ke orang nak tolong? Tempat tinggal semua tu macam mana? Alhamdulillah kami di Korea tiada masalah sangat untuk tempat tinggal semua ni. Yang tolong kami pun semua adalah sombe ataupun senior. So senior ni lah yang akan jadi kita punya macam abang, ayah, kakak semualah senior. So bila datang je Korea, kami pun disambut oleh senior juga. Yang tukang angkat barang kita orang daripada nak pindah rumah tu pun senior yang tolong. So memang senior lah paling banyak nak tolong. So kalau dah semua ada kesempatan, datanglah masa datang ke Korea untuk belajar. Anda semua tak perlu risau. Kami semua yang dah sempat duduk di Korea selama, kalau maybe time tu kita orang dah setahun duduk Korea, so kita orang akan jadi senior korang lah. Senior korang yang akan tolong korang untuk pindah barang, nak tunjuk jalan macam mana, bawa korang pergi jalan Itaewon, nak kenal tempat macam mana. Semua kita akan beri panduan semualah. So tak perlu risau sangat. Next. So ni soalan yang banyak juga ditanya dalam survey tu. Students yang ada scholarship dapat duit pocket, cukup ke nak duduk dekat Korea? Macam mana nak manage belanja dekat sana? Untuk student JPA, kita orang dapat lebih kurang dalam 60 keping, 600,000 won, bersamaan dengan RM2,200. Cukup saja untuk perbelanjaan di Korea, sebab kalau untuk pelajar tajaan JPA yang buat masa sekarang ni SNU, penginapan, rumah sewa dibayar oleh JPA. Kami hanya perlu bayar bil elektrik dan juga air dan juga gas. Itu saja. Dan selebihnya kena managekan untuk fikir nak masak
beli barang masak. Kalau nak makan makanan halal selalu kena fikir makanan, harga makanan tu lah. Perbezaan paling ketara dekat sini adalah harga makanan. Kalau dekat Malaysia, kita pergi kedai biasa, nasi goreng dapat dalam harga RM5, betul tak? Kalau dekat sini, nasi goreng RM4,000 bersama dengan RM12, lebih kurang lah RM12 Malaysia. Kalau makanan Malaysia pula, paling murah ada RM10,000, samaan juga dengan RM30 Malaysia. So memang mahal lah. So kena fikir macam mana nak manage, nak makan selalu kat luar ke, nak selalu masak ke. Tapi yang paling jimat adalah selalu masak lah. Lagipun dekat Korea ni, semua tahu kalau yang K-pop fan tu mestilah tahu kan, sini banyak album, banyak barang-barang fashion trending semua. So nak shopping tu pun boleh, cukup je duit nak shopping sebenarnya. Kena pandai-pandai manage lah, nak simpan untuk nak belanja berapa banyak, nak simpan untuk nanti kalau lepas setahun nanti nak kena pindah rumah, nak kena duit untuk pindah rumah tu pun kena fikir juga. So itu je lah cara nak manage dia. Lagipun sini pun nanti akan ada lah senior yang tolong nak bagi tahu nak manage macam mana duit. So ni pun tak perlu risau sangat. Next. Okay, so ni ialah antara transportation kami di Korea. Yang kiri sekali ni yang serabut gila ni, ini adalah subway station. Semua subway line di Malaysia, di Korea ni, di Seoul. Dan kanan sekali tu bus dan bawah tu taksi. So subway, orang Korea dia lebih gemar untuk naik subway berbanding dengan naik kenderaan sendiri, sebab nak parking pun bayar apa, kos parking kereta agak mahal. So diorang memang lebih suka naik subway dan bus lah. So itu pun kami ada pengalaman, kami bukan tersilap lah. Dia sesat tu biasa. Kami dia salah naik waktu. Salah naik subway waktu masa kita orang naik tu masa peak hour, masa orang balik kerja. Kita orang pun balik daripada kawasan yang ramai orang kerja di Gangnam. So dalam subway tu dia berhimpit. So yang keluar daripada subway 2 orang, yang masuk ke dalam subway tu 20 orang. Boleh bayangkanlah dia punya impit tu macam mana. So bus pun lebih kurang. So kena ready diri nak naik subway, nak kena jalan selalu. Sini jalan di Korea banyak berbukit. Agak penat lah kalau nak jalan-jalan selalu di Korea sebab berbukit kan. Tapi itulah, nak naik kereta pun tak ada kereta kat sini. So kita ada ni je lah, public transportation. Next. So ni antara apps-apps yang wajib ada, dan kami pun pakai apps-apps ni semua dalam handphone kami. So kita ada Naver Map dan Kakao Map. Dua map ni dia amatlah berguna untuk macam nak jalan dalam Seoul. Dia akan bagi tahu, contohnya daripada rumah saya nak pergi ke Myeongdong, nak pergi shopping. So saya type je daripada alamat rumah saya, saya type saya nak pergi Myeongdong. So dia akan bagi tahu nak naik train yang mana satu, nak naik line yang mana satu, nak naik bas yang mana satu, nak naik teksi ke, nak jalan kaki ke, jalan macam mana. So Naver Map dan Kakao Map lah paling membantu. So ni adalah Kakao Talk. Kakao Talk ni orang Korea dia jarang pakai WhatsApp. Bukan jarang, tak pernah saya jumpa orang Korea pakai WhatsApp. So orang Korea semua pakai Kakao Talk. Apa-apa saja semua ada dalam Kakao Talk. So yang bawah ni adalah Kakao T, taksi kakao. Dan atas ni Kupang. Kupang ni dia lebih kurang macam kalau dekat Malaysia Shopee. Shopee. So dia kalau nak beli barang makanan, malas nak keluar rumah, nak jalan kaki jauh kan, order lah ikut Kupang. Boleh order beras, barang-barang basah semua boleh. So bawah sekali ni adalah Moveko, Muslim Friendly Korea. Dia apps yang tunjuk barang-barang, dia ada macam QR code scanner untuk scan makanan-makanan yang ada dekat Korea ni lah. Kalau macam contohnya kami baru level 2, kami tak tahu banyak sangat vocabulary Korea yang susah-susah. So kami tahulah macam contohnya ada daging ke apa semua. So Moveko ni dia akan translate lah semua ingredient yang ada dalam makanan-makanan semua tu. Next. So orang-orang yang kalau anda semua berkesempatan belajar di Korea, ni antara orang-orang yang anda perlu kenal lah. So yang pertama adalah PPMK, Persatuan Pelajar Malaysia Korea.
Inilah senior persatuan yang akan menjaga kita lah di Korea ni. Ditubuhkan oleh Sahaja Malaysia juga. So yang kedua adalah orang daripada Embassy Malaysia. Bukan semualah orang Embassy Malaysia yang kena kenal, yang wajib untuk pelajar JPA, wajib kenal 2 orang saja, Encik Hazwan iaitu PPL Korea dan juga Cik Dik. Cik Dik ni yang uruskan kami punya allowance semua. Dan last sekali adalah kena kenal Sombe, senior. Sebab senior lah akan membantu korang semua di sini. So kenal lah kalau masa macam sekarang ni ada yang macam dah kenal senior-senior yang ada dekat Korea. Rapatkanlah diri dengan senior-senior tu. Nanti insyaAllah sampai kat sini kita orang pun akan bantu macam apa yang senior kita orang dekat sini bantu kita orang. So next. Okay, inilah yang dalam masa sebulan gambar-gambar yang kami sempat tangkap. So sekarang pun dekat Korea masih musim bunga. So lawa lah, ada nampak cherry blossom semua. Next. Ini gambar sekitar SNU dan bawah sekali tu gambar di Hanggar River. Itu piknik di Hanggar River. Next. Yang kiri sekali ni adalah Masjid Itaewon untuk solat Jumaat. Masjid dia besar, cuma macam Malaysia juga ada had limit lah sebabkan COVID-19. Dia hanya buka masa waktu solat saja. Dan yang bawah tu kalau peminat K-pop tahulah SM Town. Sini banyak. Jangan risau. Next. So jika ada persoalan yang kurang jelas boleh hubungi saya di IG ataupun IG best saya Kamsa21 ataupun melalui kakak pun boleh Aish31. So Kamsahamnida. Good luck untuk siapa-siapa yang datang Korea. Thank you. Terima kasih diucapkan kepada saudara Aish Iskandar atas perkongsian sebentar tadi. Ingin saya ingatkan kepada para peserta sekalian, jikalau ada sebarang pertanyaan, boleh type di ruangan chat box Zoom sepanjang pembentangan berlangsung. Baiklah, program hari ini akan diteruskan lagi dengan perkongsian berkaitan beasiswa oleh saudari Nur Alia Fitri binti Yusri. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, annyeonghaseyo yorobun. Nama saya Alia. So hari ni saya akan share macam mana, next slide. Macam mana kita yang orang Malaysia ni nak study dekat Korea Selatan. So basically kalau nak study dekat Korea Selatan, dia ada 2 cara. Sama ada kita apply for scholarship, tak pun PAMA, which means Papa dan Mama. So self-funded lah. Self-funded tu maksudnya memang all cost dibayar oleh korang sendiri. So, tapi saya takkan cerita lah pasal self-funded tu macam mana sebab lepas ni akan diterangkan oleh kawan saya lagi seorang. Tapi hari ni saya akan cerita macam mana nak apply untuk scholarship. So dekat Korea Selatan ni, scholarship yang famous ada 4 yang saya tahu sekarang ni lah. Yang paling famous JPA. Macam saya pun bawah JPA. JPA tu Jabatan Perkhidmatan Awam. Second kita ada Majlis Amanah Rakyat, MARA. And then kita ada KGSP, Korean Government Scholarship Program. And then Yayasan Terengganu. Yayasan Terengganu ni baru je. Batch saya baru ada seorang yang kalau orang Terengganu tu mungkin kot boleh tengok diorang punya website lah. Ada. And then semalam saya baru sembang dengan saya punya senior. So saya baru tahu yang kat batch diorang ada seorang kawan diorang yang bawah TMB. So korang boleh tengok kod-kod ada. Tapi hari ni saya takkan cerita semualah sebab saya tak berapa pasti sangat. Tapi saya akan cerita pasal JPA punya, macam mana nak dapatkan scholarship JPA. Tapi kalau korang nak tahu lebih detail pasal ada scholarship, korang boleh pergi kat website diorang and then search lah. Kadang-kadang sekarang kat YouTube pun dah banyak ada orang buat video pasal scholarship ni. Antaranya macam yang ni, saya rasa korang semua macam kenal lah. Ini satu video ni yang How to Study in Korea After SPM ni. Ini dari Aisyah. And then yang bawah ni Sabrina. Boleh tengok kat diorang punya YouTube channel. Okay, next.
Okay, macam saya cakap tadi, saya akan terangkan pasal JPA kan. So, mesti korang tertanya-tanya kan, macam mana nak, apa syarat kelayakan yang membolehkan korang untuk dapat scholarship JPA tu. So, JPA ni dia bagi 2 option untuk mereka yang nak sambung study dekat Korea Selatan. Satu, either you nak sambung ke juruteraan, satu lagi sains teknologi. So, sains teknologi ni macam Aisyah cakap, kita orang dah terbahagi kepada 3. Kalau dah masuk intake, dia akan dipecahkan kepada 3. Maksudnya ada 2 lah, maksudnya ada 3. Satu belajar sains fizik pula. Fizik dengan chemistry. 2 chemistry dengan bio. 3 IT. Okay. Korang jangan salah faham pula yang sains teknologi ni memang semua fully teknologi ke tak. Tapi dia ada juga selit-selit fizik tu. Okay. Second, kejuruteraan. Okay. Jom kita tengok apa syarat dengan grade minimum. So korang boleh bacalah kat situ. Rasanya dua-dua pun sama je. Korang kena dapat sekurang-kurangnya grade A, all A, sama ada kombinasi grade A plus dengan grade A sahaja dalam 5 mata pelajaran wajib ni lah. Bahasa Melayu, matematik, maths, fizik dengan kemis. And then A minus dalam 2 mata pelajaran, bahasa Inggeris dengan sejarah. And then korang kena, kalau korang tengok, bio tu tak termasuk tau dalam ni. So means kalau bio korang B, korang still boleh apply. Jadi korang kena make sure lah pasal benda ni. Saya pun macam dulu tak perasan pun yang bio tak ada dalam ni. So macam bila saya dapat tahu ada kawan saya yang dapat tapi bio dia tak dapat A plus, tak dapat A, still accept. Saya macam wow, rupanya memang dah diletakkan lah dalam ni. So korang jangan risau kalau korang punya bio tak dapat A untuk SPM. Okay, next. Okay, tu requirement dia. So macam mana kita nak, sekarang saya akan cerita macam mana kita nak mohon. Okay, first thing first, rasanya lepas, sekarang tak buka lagi kot. Tapi lepas dapat result SPM, korang kena sentiasa update lah dekat this portal. Portal dia, nama portal dia e-sila. Tak apa, korang tekan je Jabatan Perkhidmatan Awam. And then korang akan rasanya terus, ni kot dah ada HTTPS e-sila. Korang boleh lah snap gambar link ni. Jadi korang pergi kat situ. Lepas tu, korang dah pergi, korang akan ke next step which is to permohonan ke program khas Korea, Perancis dan Jerman. Okay. Lepas tu yang ni korang kena hati-hatilah sebab JPA ni dia akan ada 3 program khas. 3 program untuk taja pelajar lah. Satu program khas yang ni, JKPJ ni. 2, ada program khas lepasan CJ Pelajaran Malaysia dalam negara. 3, ada program khas program penajaan nasional PPN. Okay, korang kena make sure baca dulu 3 punya program ni. Korang tengok mana yang korang betul-betul nak masuk and then baru apply. Korang jangan macam rasa korang nak apply 3 sebab setiap seorang boleh apply satu program je. Macam saya dulu, saya tak pun nak apply program Korea ni, saya nak apply dalam negara je tapi dah ter-apply Korea ni. So sebab saya ingat saya boleh apply 3 sekali. So tiba-tiba tak boleh nak apply lagi sekali. Itu yang macam lah tiba-tiba sampai ke Korea macam itulah. Okay. Lepas dah apply tu dah habis. And then just tunggu next step. Next step dia adalah panggilan daripada JPA. Okay, bila dah lepas first yang tadi tu dia punya dah lepas first step akan ada temu duga. Temu duga, saya rasa ada temu duga and then kena buat video. Video 3 minit macam tu. Okay, video 3 minit ni macam basically kenalkan diri, apa you punya impian macam tu lah. And then temu duga. Korang mesti tanya macam temu duga ni ada apa. So kalau lepas pergi temu duga tu, basically just prepare diri korang untuk macam boast yourself. Maksudnya korang ceritalah apa yang korang buat waktu korang SPM dulu, waktu sekolah menengah dulu korang masuk apa, SPM korang dapat berapa. Macam bab kata senior saya dulu, time ni lah masa untuk korang jual diri korang untuk membolehkan diorang percaya yang korang ni layak untuk dapat the scholarship. Macam itulah. And then kalau korang tanya temu duga ni diadakan dalam bahasa apa? Ada 2. Satu bahasa Melayu, satu lagi bahasa Inggeris. Bahasa Melayu ni first session yang kat mana korang untuk
kenalkan diri korang. Second session ni dia macam bagi satu topik and then you ulas that topic in English. Macam itulah. Okay. Bila dah lepas session tu, barulah ke session di mana korang dapat ke tak scholarship tu. Okay. So kalau korang tak dapat, jangan sedih. Korang boleh buat rayuan. Kalau ada rezeki, insyaAllah dapatlah macam tu. Tetapi janganlah terus give up sebab rasanya boleh buat rayuan. Sebab ada je batchmate kita orang yang masuk lambat sikit sebab dia buat rayuan. And then got accepted rezeki. Okay, saya rasa itu je daripada saya. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Saudari Nur Alia atas perkongsian tadi. Seterusnya dijemput Saudari Nadia Adriana untuk memberi perkongsian selaku wakil pelajar persendirian. Okay, thank you MC. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. My name is Nadia and Adriana and today I'll be speaking on behalf of the private students, macam mana kita orang punya pathway lah kalau nak study kat Korea. Actually banyak je nak discuss if we go into detail, but since we are short on time, I will only be macam simplifying the main issues and main questions. Now before I begin, let me just tell you a bit about my background. I am an IGCSE student who finished in 2019 and masuk Intech the following year as a private language student. As a private student, you don't need to have like IGCSE SPM saja. You can still apply with diploma or foundation or whatever higher education you have, like A-levels and stuff like that. Now, as a private student, the main issue I know for everybody is cost. Mahal ke? Is it reasonable ke? Macam, is it really worth it kalau nak study abroad? Now, unfortunately, I'm unable to give my first-hand experience on this because I am still in Malaysia. I'm currently in the process of getting my visa and booking a flight ticket to go, so hopefully that goes smoothly lah. But I am able to gather some information in regards to cost of tuition and cost of living from a senior who's currently pursuing her 3rd year dekat Concord University. But just keep this in mind, regardless study dekat mana, which country, studying abroad is just going to cost you lah, okay? Next, please. Okay, as explained by Ais just now, if you join Intech, you will learn language for about 9 months, which equals to about belajar sampai level 2 lah, followed by 6 months up to a year at a language center in Korea. And macam Ais tadi cakap, for JPA students, they will have to learn until level 6, topic level 6, which is test of proficiency in Korean, your level 6. But as a private student, the minimum level you have to achieve is level 4 to be able to apply to your degree or undergraduate lah. And 2 semesters dekat Intech is roughly about the same price as 2 semesters at a language center in Korea. So dekat sini, I will further explain fees for 1 semester from 3 different language centers. Okay, next please. So cara dia apply, it really depends on which language center you go to. Macam some like Ihwa and Seoul National University punya language center, they have an online application. Tapi if you apply for Korea University punya language center, you don't have to have an online application. You just send your documents straight to their office. Okay, next please. So here is a overview of their fees dekat SNU, Seoul National University. As you can see, ada difference in terms of like the morning session and afternoon session. Okay, next please. And this one is for Ihwa punya language center. Ihwa is actually a women's university, but their language center accepts regardless of gender. So as you can see, application fee is about the same and the tuition fee is roughly about the same as SNU juga. And bawah sini is Korea University, and as you can see, the admission fee pun sama and the course fee pun lebih kurang sama.
This is for 1 semester, by the way. Okay, next. Okay. Can you go to the previous slide? Okay. Now, as a private student, after you've done my formula, after I've done my language at Intech, I applied to Korea University, I got accepted. And how will they know you dah belajar sampai mana? So they will ask you to take a placement test to see your level of Korean. So actually, kalau you guys nak study language terus sana right after SPM pun boleh. You still have to take the placement test, but you will be placed at like level 1 lah, and you have to build your way up. But that one depends on your kemampuan macam mana lah. If you prefer to study in Malaysia first, or you want to go straight to Korea pun macam mana. And this is more macam extra information, but how do you choose which language center to go to? Now, my lecturers dekat Intech suggest that it depends on where you want to study your degree. So in my case, my first choice university is nak study dekat Korea University. So ikut logic tu, I apply to Korea University punya language center, because each university punya language center have their own macam certification of language juga. Meaning, I don't necessarily have to take topic to apply for Korea University punya undergraduate course, because Korea University also has their macam Korean language certification that you can use instead of topic. Okay, next please. Okay, now we will discuss a bit about undergraduate tuition. Now, this one really depends on which university and what course you are going to take. So today I'll be explaining a bit of Inha University, Korea University, and Sejong University. Now, I got this information from 2019 Study in Korea Fair punya pamphlet. They have it every year for 2020 punya, and I'm sure 2021 punya is gonna be held online. So just keep a look on that lah. So here, as you can see, Inha punya overview of their fees, it will cost you roughly about 2.9k USD to 3.9k USD per semester. Again, that really depends on what course you're taking lah. Okay, next please. And for Korea University, as you can see, dekat the undergraduate section, the humanities is cheaper than the sciences. So humanities is about 3.4 USD and the sciences is about 3.9 USD. Okay, next please. And for Sejong University, it costs about 2.9 USD per semester and about 4.9 up until 4.9 thousand USD per semester. Now, kalau if you notice, dia ada medium of language, ada yang dia cakap English and Korean. So what does that mean actually? Macam, oh, they teach in English ke? Actually, yes. You can apply for an English track, and this does not require a topic level certification. Instead, they ask for your IELTS or TOEFL results. Dia adalah minimum dia lah kan. Tapi however, I've heard, I've not experienced this myself, but I've heard from seniors there, despite it being said it will be taught in English, kalau your lecturer is Korean and majority of your classmates Korean, macam 2-3 orang je foreigner, there's a possibility that the class will be conducted in Korean. So it's just better overall to have like a Korean background lah, for your convenience and for your to senangkan your life dekat sana. Okay, next please. Okay, now one of the other most important questions is cost of living. So cost of living kat sana macam mana? So first I will touch on about accommodation. Again, this depends on your area and depends on what house you are looking for. Macam cari rumah macam biasa lah dekat Malaysia pun sama.
So this one, I have some information about a 2-bedroom apartment in Taegyeong, which is near Korea University. Now this one ada a senior tolong look for us masa kita orang nak cari rumah hari tu. Tapi this one kita tak jadi beli. Tak jadi apa sign. So the wall say the monthly rent, there you go. The monthly rent, which includes water, electricity, gas, and internet, is about 650k won a month, which is about 2.4k ringgit a month. And you have to pay a deposit about 3 million won, which is about 11,000. So a deposit ni is usually you get once your contract ends, and the contract usually lasts about 1 year lah. But if you don't want to live outside of your university, you can also opt for dormitories. And this one, I have information about dorm dekat Korea University. So for a double room, which means you share with one other person, it's about 6.1 thousand ringgit for 4 months, which is equals to 1 semester lah. Now, banyak senior private recommend that you just get your place outside of the dorms, because dekat dorms banyak restriction. Macam you tak boleh bawa masuk kettle ataupun rice cooker, nak benda macam electronics yang guna untuk masak dalam your own dorm. If you do bring, they will be able to know, and then kalau you if you get caught, there's a possibility they will kick you out of the dorm lah. So it's just better overall to get a place outside because you tak ada any sort of restrictions lah. Okay, and then next we will move on to living expenses. This one I got from the senior lah yang tengah study kat sana, a private senior. So her financial support gives her about 3,000 ringgit a month, which is slightly more, which is about 700,000 won a month. Slightly more. I think it's about 800, lebih kurang lah. So how she breaks down her monthly allowance is 400,000 goes to her monthly rent, and then the remaining 300,000 is in regards to her pocket money, daily expenses. And my friend, my senior ni, this senior, dia she goes out macam once a week, macam tu pergi jalan-jalan, and most of the time she cooks at home. Dia tak selalu makan kat luar. Setelah, and then I think starting from this year, the Korean government made it mandatory for all foreign students to get monthly health insurance. So that's an additional 50,000 won a month lah. So again, this one really depends on your lifestyle lah. I'm not saying that macam my daily expenses might be less than her, might be more than her. So usually in the beginning, macam your adjustment period masa from Malaysia to nak adjust life dekat Korea is you're gonna spend more than you expect lah to familiarize with harga ni macam mana, how to budget, things like that. So just expect like your first year or your first semester lah, at least to spend quite a lot. Okay, so next please. This is some of the picture of the apartment yang I explained just now. 2-bedroom apartment. Okay, next. Okay, so here my friend Coit has macam table has compiled an overview of expenses. So this one is an overview of expenses for your first semester at a language center. This includes like benda-benda besar macam for your accommodation and nak buka bank account, semua tu lah. Okay, next. Oh wait. Previous slide please. I'll give some time to like siapa-siapa nak screenshot ke macam mana ke. Okay, next please. So this one is for the second semester. So excluding the accommodations, but that's the kind of first one. So it's like slightly cheaper lah. Okay, so I give some time to screenshot. Screenshot. Okay, next please. And this one is again the
average. This one is for undergraduate studies and this is just an average. Again, it depends on what course you take and which university you go to. So here, siapa nak screenshot, we screenshot. Okay, next please. Okay, this is the fine. This one is administration. So this one in the beginning je lah, your visa and nanti your alien registration card as well as flight. Flight tu pun depending on what airline you use. This one is kalau tak silap for Korea Airline. This one is for two people, total for 2 people. So okay, next. Okay, so scholarships for private students, ada ke? And the answer is yes. Now, I recommend everybody to go to this studyinkorea.go.kr punya website. Because kat sini, segala information about nak study dekat Korea ada. Macam not only like for your macam exchange program ada, macam transfer program pun ada, macam short summer program pun macam-macam lah ada. You go here, everything ada. Macam you want to search for a specific course, macam ada ke kat Korea, you can search there and then they will give you like the list of universities that offer that course, macam-macam lah. So like as pre-explained by Alia just now, Global Korea Scholarship, this one pun for private students you can also apply, even though this one says it's for graduate degrees, for undergraduate pun ada. And not only that, kalau tak dapat GKS scholarship ni pun, you can also apply for financial aid dekat this website juga. Macam-macam lah, because the Korean government really macam wants to encourage more foreigners to come study in Korea. So macam-macam lah sort of financial aid they can offer. And even at individual universities pun they have their own macam scholarship program for foreigners. Macam like depending on how well you do lah. Macam I think universities in Malaysia pun ada macam tu. So okay, that's all from me today. So if any of you have any more questions regarding private students ke macam mana ke, you can email me at this email or you can DM me at my Instagram. Okay, thank you. Terima kasih diucapkan kepada Saudari Nadia. Program ini akan diteruskan lagi dengan tayangan video yang telah kami sediakan bagi menunjukkan serba sedikit kehidupan kami di Korea Selatan. Breathing 숨을 내쉬고 두려움에 맞설 때 내게 들려온 한마디 조금 더 힘을 내라고 단계 속에 가려져 한 줄기 빛도 없이 고민하고 또 고민했었어 오늘의 나를 위해서 남과 다른 시선에 또다시 뒤처지는 그런 날들에 반대로 나를 일으켜 달려나가 지금부터 시작해봐 앞을 달려 Running running 세상에 소리쳐 막다른 길이 나타나도 난 괜찮아 지금부터 시작해봐 앞을 달려 Running running 너와 함께라면 모든 날 속 있어 끝없이 달려봐 거친 세상 속 삶이 나를 누르고 점점 버거워질 때 내게 건네온 그 손길 한 번 더 일어나라고 때론 울기도 하고 때론 소리치지만 내겐 절대로 지울 수 없는 나만의 중심이 있어 남과 다른 시선에 또다시
Video tadi adalah sedikit sebanyak pengalaman batch 21 selama sebulan lebih kami berada di Korea Selatan. Program akan diteruskan dengan sesi Q&A. Sesiapa yang ada pertanyaan boleh type di ruangan chat box atau boleh unmute mic dan tanya. Adelina, ada pertanyaan ke? Saudari Adelina? Okay, ada satu yang tanya direct pada sensei ni. Can I have this recording? I just enter this session because I have online classes online. Kalau bagi nak, sorry. Sekejap ya. Untuk yang tak sempat nak tu tadi, boleh tengok melalui page Facebook sebenarnya, Intact. Yang tu pun kita sedang ada live session di page Intact Education College, boleh tengok melalui situ. Boleh je tengok. InsyaAllah akan ada je kat page tu. Tapi banyak yang bertanya soalan ini, dia direct tanya kepada sensei. Kalau boleh tanya kepada everyone, sensei akan forward kepada everyone. Okay, mungkin pelajar-pelajar di sana boleh tolong jawabkan lah kot soalan di ruang. Ada yang tanya direct kepada sensei, sensei forwardkan kepada everyone. Oh, can we do any part-time job? Kalau untuk ni untuk pelajar student JPA lah. Ada nak kata boleh tu kalau ikut undang-undang tak boleh kan? Kalau ikut undang-undang tak boleh lah sebenarnya lah, nak buat part-time job as a student JPA. Sebab kita pun dah ada duit yang JPA bagi yang mencukupi. So tapi untuk siapa-siapa yang nak duit lebih tu buat senyap-senyap lah. Dia lebih kepada buat senyap-senyap lah. Ada je yang saya jumpa yang senior kerja kedai makan, kerja kedai makan Malaysia dekat area Hongdae agak-agak. So ada lah ramai senior yang kerja situ sebab dia orang pun dia orang kata allowance dia orang masuk lambat. So tak kisahlah, tak ada masalah lah kalau dia orang ada duit lebih kan. Sebab allowance dia orang pun tak masuk lagi. So untuk hidup dia lah kerja. So macam mana nak tahu bila scholarship JPA buka? Macam yang tadi saudari Alia cakap, tengok ikut isilaf tu. So dia akan update lah sentiasa. Biasanya lepas result keluar. Kalau masa saya dia lepas result keluar lah. Dia ada umumkan yang program JKPJ dah buka. So tapi macam kalau yang sekarang kan zaman IT kan, IG, Twitter semua dah ada. So tengok je ikut situ, Twitter, IG banyaklah ada yang orang bagi tahu scholarship apa dah buka, scholarship apa tahun ni ada, banyaklah baca. Lagi-lagi pun sekarang dah lepas SPM kan, dah nak dekat result korang pun akan keluar tak lama lagi kot, tak tahu. Ikutlah bila result keluar. So dah nak dekat result keluar tu biasanya akan keluar pengumuman. Assalamualaikum. Ada juga orang tanya, ada laluan untuk orang yang ambil sastera masa SPM tak? Untuk pengetahuan korang, untuk student JPA hanya ada dua course sahaja. Dan under sains teknologi tu ada boleh ambil biologi, chemistry, fizik, chemistry dan IT. Untuk sastera, rasanya private student boleh ambil kot. Maybe boleh dapat pencerahan daripada Nadia. Rasanya kalau tak silap, Intact ada juga macam offer animation course, tapi rasanya dalam batch kita orang tak ada kot. Tapi yes, ada few other options but it's quite limited lah.
untuk Arina Afifah yang dikata boleh ke nak apply both scholarship sekaligus just in case another one tak dapat. Rasanya ramai je yang buat macam tu. Maksudnya dia apply both JPA dengan MARA. Tapi kalau yang JPA tu macam saya cakap tadi, kalau dah apply untuk program HES JKPJ, you tak boleh apply, macam you nak apply dalam negara punya tak boleh. Tapi kalau you nak apply ada badan punya scholarship, boleh je. Itulah. Okay, ada orang yang direct tanya dekat saya, under JPA, degree boleh sambung any course yang related, sebab semua tahu kan, JPA ada 2 je program, iaitu program engineering dengan science and tech. So nanti masa degree nak sambung macam mana? Untuk engineering, engineering wajib ambil bahagian engineering dan kena tengok kat universiti tu ada ABIK atau tidak. Itu macam taraf untuk ni lah, kelayakan yang untuk pelajar JPA yang engineering. Kalau yang science and technology ni dia ada orang kata bebas lah, lagi best lah masuk science and technology. Sebab diorang tak perlu macam kalau saya engineering, saya hanya boleh masuk engineering. Contoh mechanical engineering, chemical engineering, semualah yang berkaitan dengan engineering. Tapi macam science and technology, diorang boleh ambil course-course yang baru. Contohnya ada senior yang semalam datang rumah saya pun, dia ada cerita yang ada kawan dia ambil bahagian animation. Buat pasal poster lah, berbagai-bagai, dia belajar lukis-lukis. Ada under JPA, bahagian Science and Technology. So nanti masa nak pilih scholarship untuk JPA tu, pinjaman JPA tu, kena pilih betul-betul nak. Kalau betul-betul nak engineering, memang target nak jadi engineer, terus nak ambil engineering, masuk program engineering. Tapi kalau macam nak bebas, nak pilih contohnya nak ambil food and science, nak ambil program-program yang tak pernah dengar apa semua tu, kena ikut science and technology lah. Dan science and technology tu pun kena pilih subjek apa yang nak ambil, biologi, fizik dan juga IT. So itu je lah. Untuk degree spesifik courses dekat Intech memang tak ada, dia ada 2 je, science and technology dan engineering. So dia belajar fizik, kimia, bio, IT lah, belajar subjek yang lebih kurang ada dekat SPM dulu. Itu je. Ada juga soalan yang tanya dekat saya. After habis degree boleh cari kerja dekat Korea ke? Untuk under JPA, kita ada perjanjian dengan JPA di mana kalau kita orang tak boleh kemukakan perjanjian tu dekat semua. Jadi dia depends on JPA punya perjanjian. Dan kalau untuk private students, kalau ada korang secure company punya tempat dekat Korea ni, macam Samsung, sebab ramai student Malaysia kerja kat Samsung dengan Lotte. Kalau korang dapat secure kerja kat situ, bolehlah kerja dekat Korea. Tapi kalau untuk JPA student, dia depends on perjanjian yang dibuat dengan JPA. Okay. Ada satu soalan pasal bank pasal bank. So untuk saya jawab bagi pelajar JPA lah. Bagi pelajar JPA, pihak PPMK, maksudnya Persatuan Pelajar sini akan bawa kita ke satu bank yang dekat dengan embassy lah. Nama bank tu KEB Hana Bank. So pasal account bank tu dia memang perlulah kat sini sebab sebelum kita buat ARC, kita orang dah boleh buat account bank, tapi just kami tak boleh activate online banking sebab kita orang tak ada ARC lagi. ARC tu adalah alien registration card. Dia macam IC lah kat sini selain daripada pasport. So kalau dah ada account bank tu senang lah, macam kita nak buat order online sebab nak bedal, nak order online semua senang lah. Jadi lagi-lagi kalau kita nak duduk sini memang kenalah ada account bank tu. Kalau bagi pelajar private tak pastilah ada option lain apa yang, tapi banyaklah option. Lagipun kalau pakai bank account Malaysia dekat sini, charge dia mahal lah. Dia nanti rugi dekat charge dah. Macam contohnya kalau nak keluar duit sekali tu 3,500 won.
Untuk charge saja, fee saja nak keluar duit. Lebih kurang dalam apa? RM12. Kalau pergi macam contohnya pakai kad debit terus nak bayar dekat, contohnya pergi beli kasut ke, beli apa-apa ke, bayar pakai kad debit terus pun boleh. Tapi nanti dia akan tolak lebih banyak lah. Charge dia dalam RM40. So rugilah kalau buka Korean Bank lagi jimat lah. So pasal scholarship, we can choose nak universiti mana. Untuk pelajar JPA nanti masa degree, okay, kita ada had macam time honor ni, time belajar language education dekat SNU. Kita orang wajib lepas 3.75 untuk melayakkan kita orang ambil degree 4 tahun. Tapi kalau tak lepas 3.75, kita orang terus dihantar ke DMU, Dong Yang Miri University, untuk ambil diploma 2 tahun dan 2 tahun degree. Untuk pelajar yang dah lepas 4 tahun untuk 3.75 untuk belajar 4 tahun degree, pihak JPA takkan mohonkan universiti untuk kita. Kita kena uruskan sendirilah. So kita nak mohon universiti mana boleh. Tapi universiti tu untuk belajar, macam yang saya kata tadi, untuk pelajar JPA kejuruteraan wajib ada ABIK, dan yang Science and Tech tak kisahlah, janji ada berkenaan dengan diorang punya field yang diorang belajar dululah. So selebihnya kena mohon sendiri, dan lepas tu baru maklumkanlah dengan pihak JPA dapat universiti mana, dan untuk urusan kewangan baru dimaklumkan selepas itulah. So memang JPA tak ada tetapkan nak masuk universiti mana time degree. Kalau time bahasa saja, JPA dah tetapkan untuk pelajar JPA belajar di SNU. Sebab kita ada program khas dekat SNU. Program untuk memang Malaysian student saja. Ada satu soalan. Okay, kalau under scholarship kena apply intake dulu baru apply scholarship ke macam mana? Kalau ikutkan student JPA ataupun student yang dapat sponsor scholarship Yayasan Terengganu, mereka apply for scholarship dululah. Ini sponsor tu yang akan hantarlah ke mana tempat persediaan yang perlu pelajar tu belajar. Contoh kalau macam GPA dengan Yayasan Terengganu untuk belajar ke Korea ni dia hantar ke Intek. Mana akan belajar di Intek lah. Okay. So ada satu soalan mungkin ni. If there is any audition to be a singer, can I apply for it? Just asking. Ada ke pelajar yang boleh jawab kan? Rasanya kalau private student tak ada any restrictions, boleh je. Ya, ikut nasib. Kalau boleh lah. Kalau ada boleh tiba-tiba ada orang panggil, ada orang jalan-jalan, tengah jalan-jalan, ada orang panggil suruh masuk audition, join lah. Cuma korang lah ada masa ke tak? Kalau ikutkan memang kalau hari biasa tu memang tak ada masa lah. Kalau korang nak, kalau dah dapat audition tu nak pergi company semua, tak digalakkan lah. Fokus je lah belajar. Korang datang Korea ni apa sebab dia? Lagi-lagi time belajar bahasa ni. Kalau ikut senior semua kata macam time bahasa ni antara time yang pack lah. Jadual hari-hari macam jadual sekolah. Start pukul 9 habis pukul 4. Kecuali hari Jumaat je lah. Habis pukul 12. So dia macam jadual sekolah pack lah hari-hari. Dia tak ada masa sangat nak buat benda lain. Tapi time degree nanti InsyaAllah lah, sebab degree kan ada kelas. Kadang-kadang ada hari ada kelas, ada hari tak ada kelas. So, ikutlah. Tengok. Just nak tambah. Sorry. Just macam nak tambah. Kalau korang kenal Sabrina tu, kalau kan korang tengok dia macam banyak join agensi semua tu kan. Kan dia still bawah JPA. Kalau ikut kontrak JPA, kita orang tak boleh join any activities yang macam ni. Boleh menambahkan pendapatan kita kat Korea. Tapi boleh kalau kita inform lah kita punya PPL dekat Korea ni. So kalau korang nak buat apa-apa, korang just inform PPL. Kalau dia kata macam okay, then korang boleh je proceed. Macam tu. PPL tu macam ayah kat sini. Saya nak tambah sikit pasal yang course dekat Intech kalau private student macam mana. Katakanlah you want to pursue architecture kan. So dekat Intech as a private student, you can just take the Korean language course
And bila you habis tu, you sambung kat Korea macam biasa. And then bila you apply for your undergraduate, you can apply for architecture punya course. Macam tu lah. It works for any other course juga. Not necessarily just engineering or science and tech. So soalan last ni, I am taking science computer stream now in form 5. Science stream student. So boleh ke apply Korea University? I think kalau private boleh je, kan? Nadia, betul tak Nadia? Betul. Private Yes. boleh je. Kalau macam JPA students, kena tengok kelayakan JPA lah. Ada, rasa kena tengok lah dia perlukan subjek apa yang wajib dalam untuk mohon scholarship tu. Kalau subjek yang dia kata nak kena ada untuk mohon scholarship tu tak ada, so tak boleh lah rasanya. Tapi kalau as a private student boleh. Boleh je, dia tak kisah. Nak ambil seni visual, nak ambil tarian ke apa kat sini, tak ada masalah lah. Sebab duit sendiri kan. Okay, ada private message. I've already applied for Korea University Korean Language Program for this summer. Is there any advice? Saya pun sebenarnya in the process of going. So any kalau segi macam dekat sana macam mana tak adalah any sort of advice yet. Tapi tu je lah. Fighting. Maybe kita orang akan jadi classmate ke mana tahu. Untuk soalan daripada Penafly, engineering dekat Intek ada belajar subjek biologi juga ke? Malangnya engineering dekat Intek tak ada belajar biologi. Kalau nak belajar biologi, kita boleh ambil Science and Technology. Dan under Science and Technology ada belajar biologi dan chemistry. Tapi untuk under engineering hanya belajar fizik dan chemistry sahaja. Ada soalan lagi ke? Ya. Untuk test ada every sem ke? Yes. Memang every sem akan ada test, and then dalam sem tu pun memang akan ada banyak quiz untuk carry mark sebab dia kena carry mark. Okay, ada lagi ke soalan? So ni just tips lah untuk siapa yang dapat belajar kat Intek nanti as a JPA student. Kalau nak melayak, memang kita dah dapat belajar di Intek untuk pelajar JPA, kita dah separuh kaki dah dekat Korea maksudnya. So kita just perlu lepaskan kita punya carry mark tu. Untuk pelajar JPA wajib 3.0 ke atas. So just tips, korang nanti masa belajar kat Intex jangan stress lah. Enjoy apa yang ada kat Malaysia. Sebab banyak benda rasalah semua makanan Malaysia yang ada. Enjoy semua life kat Intex tu. Jangan stress belajar. InsyaAllah boleh lepas. Batch saya pun semua lepas, alhamdulillah. Tak ada yang tersangkut. Lepas tu enjoy. Janganlah fikir nak lepaskan 3.0 ni susah. Yelah sebab kalau Korea dengan Malaysia, Korea punya program dia tak pakai 4.0. Kita orang pakai 4.5. Memang tinggi lah. Dia 3.0 tu pun dah kira rendah rasanya. So chill, belajar relax. Belajar yang penting lah. Ada soalan lagi satu Kalau tak lepas PNG tak dapat fly ke? Yes. Kalau ikutkan JPA, pegawai dia amat strict kalau korang jumpa nanti. So dia akan ada, kat Intek akan ada 2 semester kan. So dalam semester pertama final exam tu, kalau PNG korang punya GPA tu macam rendah, macam membahaya atau pagar, dia akan bagi amaran lah. Dia akan jumpa korang, akan bagi amaran. Tak tahulah mungkin online atau apa. Dia akan akan consult dengan korang lah. Kalau korang ada masalah ke apa, susah ke, mungkin dia orang akan cadangkan tukar program ataupun berhenti dekat situ. Tapi kalau korang rasa korang boleh teruskanlah. Tanyalah kawan-kawan apa semua. And then kalau dekat second tu, kalau memang rasa memang dah tak boleh sangat,
baik berhentilah daripada korang teruskan benda yang korang tak boleh, mungkin ada rezeki korang kat tempat lain. Macam itulah. Okay. Tapi kalau nak fly memang kena atas 3.0 untuk JPA. Ada soalan. Soalan bang, kalau kat Korea kan, kalau 75 sampai 80 tu dapat grade apa? Grade apa? C eh? C. 75 sampai C eh? C. Teruk kan? 95 baru A+, 90 baru A, 85 B, 80 85 B+, 80 B. Bawah daripada tu C, fail 60. 59 dah fail lah. So itu je lah, kena fikir-fikir pasal tu je lah. Tapi belajar chill-chill je, relax, serius. Jangan pening-pening kan nak belajar. Dah time SPM dah belajar stress, time tu kita belajar relax. Sebab benda pun yang kita belajar daripada SPM juga. Jangan Kita relax sambung sangat. balik. Jangan relax sangat. Boleh relax tapi jangan relax sangat. Macam mana nak cakap? Belajar chill. So berapa kota pelajar yang diberi scholarship? Saya pun tak tahu sebab saya bukan pegawai JPA. Ikutlah. JPA nak bagi berapa banyak. Tapi kalau ikut senior-senior kita orang kata, yang macam kalau batch kita orang ni untuk JPA dikira ramai juga kan. 48 orang. 47 47 orang. Kalau yang batch-batch sini ada yang 20 lebih je. Ada yang tak ramai pun. Ikut tahun tu. JPA nak bagi berapa banyak. Tengok lah. Ikut nasib juga. Drama apa tu, Dek? Selalu tengok dalam ni. Mungkin boleh bacakan dulu soalan sebab kalau tengok kat Facebook dia tak nampak ruang chat ni. Bacakan dulu soalan baru bagi jawapan. Betul ke bang kat Korea exam dalam kertas objektif ke? Sebab selalu tengok dalam drama diorang jawab dalam kertas objektif je. Ni maybe high school Korea kot. High school Korea adalah jawapan kertas objektif. Macam kalau kita orang yang belajar dah nak dekat ni macam kira pre-university lah. Program persediaan kan. So tak adalah macam ikut sistem ni kita belajar. Ada yang objektif. Macam bahasa Korea kita orang ada kena buat karangan bahasa Korea dalam berapa patah perkataan itu? 300 karakter Korea. Which is dalam 15 ayat Korea yang panjang. So tu je. Tak ada, jarang-jarang lah ada yang kertas objektif full, tak ada lah. Drama Korea pun, kalau tengok drama Korea pun semua drama pasal high school students kan. Tak ada yang drama pasal university students. Jarang-jarang. Okay, ada lagi ke soalan? Okay. Okey, jika tiada soalan lagi, maka berakhirlah sesi Q&A. Dengan berakhirnya sesi Q&A, maka berakhirlah program kita pada pagi ini. Sekali lagi, terima kasih saya ucapkan kepada para peserta yang hadir dan saya ingin meminta maaf jika ada salah dan silap ketika mengacarakan program pada hari ini. Sekian, terima kasih. Annyeonghaseyo. 감사합니다. Bye. Thank you for joining. 감사합니다, 여러분. 감사합니다. 수고하셨어요. Jumpa di Korea.
Suguh semua suguh. Kamsahamnida Aksu. ya Rabbul. Hoseng mana tayo